Hari ini, majlis hari ini kita lancarkan model terbaru daripada Vespa, iaitu model Vespa Primavera 150 untuk 50th Anniversary Edition. So the limited edition hanya 52 biji untuk market Malaysia, untuk pasaran Malaysia. Yeah. Dalam masa yang sama, kita announce juga kita punya collaboration dengan Aeon Credit, di mana Aeon Credit buat financing special untuk Vespa, iaitu hanya 6% interest rate. Typically dia dalam 10%, tapi yang ni dia bagi 6%. So membuatkan Vespa lebih affordable untuk masyarakat.